Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan menerima kunjungan hormat Putera Faisal Farhan Al-Saud, Menteri Luar Arab Saudi di Istana Negara. Turut berangkat Pemangku Raja Pahang Tengku Mahkota Tengku Hasan Al-Ibrahim Alam Shah Ibni Al-Sultan Abdullah. Dalam sesi mengadap yang berlangsung selama 30 minit itu, Yang di-Pertuan Agong dan Putera Faisal telah menyentuh berkenaan hubungan dua hala dan persahabatan yang utuh terjalin antara kerajaan kedua-dua negara sejak 1957. Turut dibincangkan usaha-usaha pengukuhan ekonomi dan perdagangan di samping isu serantau dan antarabangsa. Yang di-Pertuan Agong menzahirkan penghargaan dan rasa sukacita terhadap hubungan yang terjalin, termasuk sumbangan dan bantuan yang dihulur Kerajaan Arab Saudi kepada Malaysia ketika memerangi pandemik COVID-19 dan pasca pemulihannya serta kuota pasca pandemik Jemaah Haji Malaysia. Baginda menzahirkan penghargaan kepada Putera Faisal atas jemputan mengadakan lawatan rasmi ke Arab Saudi di samping mendoakan keafiatan Raja Salman Abdul Aziz Al Saud, penjaga dua masjid suci. Majlis mengadap ini merupakan antara agenda lawatan rasmi pertama Putera Faisal ke Malaysia selama dua hari bermula semalam. Hadir sama Menteri Luar Datuk Seri Saifuddin Abdullah dan Duta Besar Arab Saudi ke Malaysia, Datuk Dr. Mahmud Husin Said Al-Khatan. Tahun lepas, Arab Saudi menjadi rakan dagang kedua terbesar selepas Emirat Arab Bersatu dengan jumlah dagangan bernilai 17.56 juta ringgit.